السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله قديم الإحسان ذي العطاء الواسع والامتنان. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره على نعمة الإسلام والإيمان. نشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار ونشهد ان محمدا عبده ورسوله سيد الابرار اللهم صلي وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه ومن تبع هداه الى يوم البعث والنشور اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اوصيكم واياي بتقوى الله فقد فاز المؤمنون المتقون Ya أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وهي حمب حمب الله Bertakwalah kita kepada Allah Azza wa Jalla. Tingkatkanlah kesyukuran kita kehadrat Allah yang mengurniakan kepada kita nikmat yang banyak sehingga kita dapat melangkahkan kaki hadir ke masjid bagi melaksanakan solat Jumaat sudah ada di kalangan keluarga kita sahabat-sahabat kita yang tak dapat lagi ke masjid kerana keuzuran dan lebih celaka kalau sihat molek tak pergi juga solat Jumaat wal'iyazubillah maka pada Jumaat sekalian pada hari ini Jumaat 9 Jumaat al-Akhirah 45 Bersamaan dengan 22 Disember 2023 Tajuk yang diberi kepada kita ialah Kempen Keselamatan Jalan Raya Menghindari kemudaratan lambang keteguhan iman Allahumma ja'anna minal mu'minin Ya Allah jadikan kita ni orang-orang yang beriman pada Allah Azza wa Jalla Sabar dalam perjalanan dan sentiasa mengikut peraturan biiznillah. Para jemaah sekalian, bila kita kata kita nak syukur pada Allah Azza wa Jalla, maka kita terjemahkan syukur itu dengan sentiasa mentaati perintah Allah dan meninggalkan larangannya. Mudah-mudahan dengan sebab kita beristiqamah, kita diberi husnul khatimah oleh Allah Azza wa Jalla hidupnya dalam iman menunaikan jaga, menjaga Islam zahir dan batin mati juga dengan beriman mengakhiri dengan kalimah la ilaha illallah muhammadur rasulullah Para jemaah sekalian jalan raya kita Kelantan ni kita panggil tembok tak tembok merupakan satu kemudahan awam yang disediakan oleh semua kerajaan sebagai alat penghubung antara satu tempat ke tempat yang lain. Makin luas jalan, makin mudah perjalanan. Dari bandar mudah ke kampung. Nak balik kepada keluarga, ziarah keluarga, anak beranak ataupun pergi, pergi buat kerja, senang. Jalan raya bukanlah gelanggang untuk menunjukkan kehebatan, keberanian, kehandalan keangkuhan, kesombongan dan mungkin lebih tepat kebodohan. Kita sebagai pengguna jalan raya perlu bertanggungjawab untuk menjaga, memelihara dan mengekalkan fungsi jalan raya sebagai alat perhubungan dan kemudahan yang menjamin keselesaan dan keselamatan. Menurut kajian yang dibuat oleh Jabatan Perangkaan Kemalangan jalan raya berada di tangga yang agak tinggi sebagai punca kematian rakyat dalam negara ini. Kematian disebabkan kemalangan jalan raya jauh lebih ganas daripada kematian di oleh Harimau Kumbang ataupun dipijak oleh gajah. Kematian yang melibatkan penunggang dan pemboncing motosikal di kalangan golongan yang berumur sekitar 16 hingga 25 tahun sangat tinggi. Maka para jemaah sekalian Kita sebagai pengguna jalan raya Ataupun kita sebagai bapa yang bertanggungjawab dengan anak-anak yang masih muda, remaja Jangan biarkan mereka melakukan sesuka hati Jalan raya bukan tempat merempit Congek mutu Ataupun musim-musim cuti ini berjalan berkumpulan Pergi sana, perih sini. Kadang-kadang lampu pun tak ada motor Kita kata banyak mengundang bahaya. Banyak mengundang bahaya daripada kesukaan yang mereka nak. Kerana itulah saya sebut tadi. Kadang-kadang jalan raya menjadi tempat menunjukkan kebodohan. Bukan menunjukkan kematangan. Setiap tindak tanduk dan perbuatan manusia sama ada dilakukan secara sengaja atau tidak sengaja tetap ada hukum tertentu dari segi syarak. Dalam isu kemalangan jalan raya hukum mengenai ialah melibatkan aspek jenayah kerana ia melibatkan kematian, kecederaan dan kerusakan harta benda. Dalam kebanyakan kes kemalangan jalan raya terdapat banyak faktor punca-puncanya nasallallahu al wal afiyah. Kita minta supaya Allah Taala selamatkan kita, keluarga kita, orang-orang yang kita sayangi daripada perkara yang tidak baik. Yang pertama, faktor manusia yang cuai. Seperti memandu dalam keadaan mengantuk. Kalau kita mengantuk, berhenti dulu tidur. Lebih-lebih lagi kita yang ada penyakit mudah mudah jenera ni. Nah, mudah jenera waktu bawa kereta, bahaya. Kadang-kadang mudah jenera waktu orang khutbah, waktu orang, orang kuliah, bahaya juga tak tahu ustaz kata apa eh gidulah di tangga masjid ustaz tak betul ha nah, ni masalah juga ataupun orang-orang yang tidak Islam ataupun yang tidak ada iman disebabkan mabuk dia makan minum arak atau bawa kereta itu yang dikatakan pemandu mabuk banyak juga melanggar orang lawan arus dan macam-macam kurang tumpuan kurang berhati-hati ketika mandu lebih-lebih lagi dalam keadaan cuaca buruk sekarang kita kalau hujan lebat jangan laju boleh jadi break tak lekat ataupun depan kita ada air pijak air banyak mungkin kereta akan jadi terbabas memandu melebihi hak laju yang ditetapkan hak ni bila sebut hak ni ramah senyum sebab dia kata bukan salah kita, kereta tak dengar kata. Nah, kereta comel-comel, tekan minyak sikit laju selalu. Ha, nah, jadi, hari ni kita kena berhati-hatilah. Jangan menyalahkan kereta, jangan menyalahkan kaki, tapi kita yang perih. Nasallahu alaihi wa Di antara punca yang banyak yang terjadi sekarang menggunakan telefon bimbit semasa memandu. Tak boleh sabar bunyi peh dalam telefon tu orang atas WhatsApp ni buka selalu bila dia rebut kereta. Kabar-kabar kereta pas tengah pas tepi. Sebab itulah hari ni kalau kita berhenti di trafik light ija lama tak jalan lagi hot depan dia jauh WhatsApp. Bila orang hung belakang baru bau kabar ayuh ija dah. Dia marah pula kau ija. Sekala marah kau merah. Allahu akbar. Hati-hati kita dengan handphone. Bawa kereta tak handphone tepi dulu. Kalau ada masalah besar berhenti Ataupun suruh orang lain bawa Biar kita jawab besar Dan di antara faktor besar lagi Berlumba Lumba rempit Dia panggil lumba haram ha, Ini banyak terjadi Yang perlu kepada kawalan Keluarga, masyarakat Orang yang kita kena tegur lah Awal nyamuk so, ya ada oi eh. dia tak kena muda dengan tua mu jalan tayar ke dua kalau dia terbalik kuat mari patah tekak tu lupa kat nasihat lebih-lebih lagi orang yang kenal budak-budak ni kalau hok pakcik-pakcik dia kenal dia hormat kalau orang yang tak kenal tegur cari penyakit dia mari tendai ke kereta kita ini zaman terhakisnya sifat akhlak orang muda menghormati orang tua Allahu Akbar kalau kita tidak didik anak kita molek-molek inilah faktor-faktor yang terjadi itu faktor orang yang kedua faktor alat ataupun kenderaan yang tidak diselenggara dengan baik banyak kita tak tahu lori langgar kereta sebab tak makan berit waktu dia masuk pos paku macam mana boleh lulus Allah A'lam Allah Ta'ala yang tahu lagu mana boleh lulus tuan-tuan yang duduk dekat pos pakung, cuba hinta tengok, macam mana boleh lulus lori-lori buruk macam ni kabar-kabar ha, langgar orang, pasal apa berik tak makan tengok let dia punya kertas tu, baru lulus pos pakung kita tidak buat spekulasi tuduhan kepada pihak yang bertanggungjawab, tapi kita kena jujur kalau benda tu tak boleh pergi, kenapa kita nak luluskan hati-hatilah para jemaah sekalian, kenderaan-kenderaan kita ni Kadang-kadang faktor tayar Tayar lama Beli baru Gak Kena kita tengok juga Kalau orang offer tayar tu tengok Umur berapa tayar ni Kadang-kadang beberapa tahun lepas Expired lah dia punya umur Tayar tu ada umur juga Kita orang kapun tu tengok bunga tayar Eh panjang lagi bunga ni Rupanya dia ada umur Jadi kena perhati-hati Lampu-lampu tu biar menyala Jangan nampak mudah ya Kadang-kadang lampu ada tak siap pasal kita kata dia ini? macam bateri habis takut habis geh ke ha, itu di antara faktor yang ketiga faktor jalan raya yang rosak ha, ini pun besar juga ni ni musim hujan ni banyak lubang berlubang sana tu orang dia tunjuk dalam dalam internet tayar dia ray dia belok habis jatuh dalam lubang jadi pihak rokel yang bertanggungjawab dengan jalan raya jangan lupa buatlah kerja kerana Allah Ta'ala jangan susahkan rakyat dan waktu nak pergi jalan apa tengok kan kereta pergi buat pukul 4 petang, waktu orang balik pejabat maghrib pun tak ada ini kena cerdik lah pasal itulah anak sokong bila buat jalan waktu malam tapi masalahnya waktu malam ni sama ke tak pula banyak lah kerja kita ni cari hari-hari cuti lah yang ada cari waktu orang balik ni waktu orang nak habis pejabat tu lah waktu dia buat kerja jadi kita kata panjang jalan raya kita ni kalau setuk 5 minit ya berapa kilometer dah dia punya jam yang berpanjangan jadi pihak yang bertanggungjawab klaim molek moleknya kerja, kerajaan beki jalan molek-molek kita bertanggungjawab dengan kerusakan yang berlaku pada harta benda orang sehingga sebab jalan kita yang tak betul yang keempat tidak mem mematuhi segala peraturan undang-undang jalan raya yang telah ditetapkan oleh pihak kerajaan pihak yang bertanggungjawab jadi kita patuhlah di tempat-tempat yang telah ditetapkan eh, apa ni jalan yang oleh undang-undang jalan raya. Para jemaah sekalian, setiap pengguna jalan raya wajib bertanggungjawab untuk mematuhi peraturan undang-undang jalan raya dan mengambil langkah yang perlu bagi memastikan keselamatan diri dan pengguna jalan raya yang lain. Ha, nah, jangan main. Sebenarnya Nabi SAW Al-Muslimu man salimal muslimu namin lisani wa yadih Seorang Muslim jati ialah bila seorang Muslim lain selamat daripada ancaman lidahnya dan tindak tangannya. Jadi bila orang lain selamat daripada kita maka itu dia panggil Muslim yang sejati. Jangan juga la tarwi, la turawi, jangan menakut-nakutkan orang. Jadi kita berjalan berjalan molek. Dalam hadis lain Nabi kata la darara wala dirar, tidak membahayakan dan memudaratkan diri sendiri dan tidak boleh membalas kemotoratan dengan kemotoratan terhadap yang lain. Jangan. Ini kadang-kadang orang pitah kita masuk duduk depan. Kita pun press juga nak macam nak langgar dia. Lah. Itu bukan adab kita. Sabar. Nak marah Yang hum sekali padahlah. Ni tekal juga badan nak tunjuk penumbuk. Eh, hey, macam-macam perangai ni. Allahu akbar. Inilah di antara di antara perkara ya kita kena toleransilah Pertama sekali di simpang pak ke cabai tiga Nampak orang yang nak keluar Slow lah bagi dia keluar Ni kita nampak dia orang itu hala pak kita kita tekan juga Ya payuh lah kawan itu nak keluar Bila dia keluar dengan dengan cara ganas Kita pula tekan beri coklat punggu Jadi sebab punca daripada kita tidak ada kerjasama sama-sama kita Kalau pakat beri insyaAllah insya Allah keamanan ada setengah negara Trafik light pun tak ada dia boleh je aman pokok dia nah, sebab masing-masing ambil cakna negara-negara yang yang tak dengar kata sungguh undang-undang jalan raya dia keras anak pergi ke negara Arab tengok-tengok kuni tu orang pakai break belakang serik berhenti tak ada siapa langgar tanya driver kita baik orang sini kita duduk di Arab Saudi ni kalau break lapu kuni ni memang kena sumpah merah baru boleh berhenti dia kata sini jangan main Langga api merah jalan utama ni 5 ribu dia punya rendah Bukan 300, 5 ribu ringgit. Tak, bayar payah penjara selalu Boleh jadi Undang-undang itu baru padanya Orang yang tak dengar kata Baiklah secara asasnya Peraturan dan undang-undang jalan raya yang berkuasa Di negara kita Dibina di atas dasar maslahah Maslahah untuk menjaga keselamatan Pengguna jalan raya hifzun nafsi nak jaga nyawa supaya tidak melayang begitu saja dan banyak lagi lah menjaga harta daripada rusak di sana sini maka perbuatan yang Dia disebut dengan nama maqasidus syariah itu ada dalam tu setengah orang ini dia pertikai dia kata tak ada pun dalam Al Quran api merah api kuning tak ada lah hadis kita kata tak ada lah Nabi sebut dalam hadis bermula lapu kuning itu berhenti tidak ada macam tu tapi ada dalam hadis tadilah la darar, jangan mudarak, jangan mudarakkan orang jaga masalah, jaga harta, jaga nyawa itu termasuk dalam hibzul nafsi, hibzul Maqasidus syariah yang diambil daripada sumber syara' maka perbuatan yang boleh mendatangkan kemerbahayaan dan kemudaratan dan berisiko tinggi boleh membawa kepada kematian, kemerbahayaan, kerusakan adalah berlawanan dengan makasidus syariah oleh itu kita sebagai pengguna jalan raya hendaklah mematuhi peraturan-peraturan yang telah dikuatkuasakan. Pelanggaran peraturan jalan raya seperti memotong di garis kembar, memandu laju lebih had, lawan arus, melanggar lampu isyarat merah bukan saja boleh mengundang kemalangan dan pada orang lain, tapi mungkin ia langgar atau mati dulu dan orang lain juga mendapat tempias bencana yang sama maka melakukan jenayah kepada orang termasuklah diri sendiri adalah perbuatan yang salah Allah Taala sebut dalam surah al-baqarah ayat 195 tuan-tuan kena ingat kalau kita mengaji tafsir ayat ini diturunkan kepada orang yang tak mahu berjihad tapi tidak salah kita gunakan untuk keselamatan wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin dan belanjakanlah apa-apa yang kamu ada untuk membangunkan agama Allah dan janganlah kamu sengaja mencampurkan diri kamu ke dalam bahaya kebinasaan. Mana asalnya orang tak wajib berperang ke mana campur dalam binasa. Tapi ayat ini umum, sebarang bentuk kebinasaan kepada nyawa dan harta benda maka itu juga dilarang. Dan sentiasalah berbuat ihsan. Dalam kita memandu ni ihsan tu perlu. Timah rasa tolong ansur kerjasama ini sangat penting kerana sungguhnya Allah mengasihi menyayangi orang berbuat ihsan sebaiknya dengan dengan selalu memperbaiki dan menambah kebaikan itulah para jemaah sekalian inilah di antara pesanan dan juga firman Allah taala auzubillahi minasyaitanirrajim wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khaufan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin dan janganlah kamu berbuat kerusakan di muka bumi sesudah Allah menyediakan segala yang bawa kepada kebaikan padanya. Tuhan buat molek-molek kita pergi punah. Dan berdoalah kepada Allah dengan perasaan bimbang takut tidak diterima dan juga dengan perasaan ada harapan untuk dimakbulkan oleh Allah. Sesungguhnya rahmat Allah Taala itu dekat kepada orang yang sentiasa berbuat baik dan menambahkan kebaikan. Suratul Araf ayat 56. Dan sebagai peringatan hak jalan raya kita kena beri tengok keadaan lah contohnya jalan dua lain sebelah kiri untuk orang pelahan kenapa kita pelahan pergi duduk belah kanan bila orang potong belah kiri mungkin menjadi satu kesalahan atau berbahaya kepada orang lain banyak benda yang kita ni kadang-kadang dia berjalan petai-petai bawa anak main mana tu eh buat jalan anak-anak cari goreng pisang slow 60 km orang mari jauh-jauh perlu pada dia nak pergi jauh lagi jarak. Atau saya main jalan-jalan utama. Nak buat jalan anak pergi main tepi-tepi jalan-jalan hok hok tak ada orang. Ha, kita main situ. Nah, ha, sambil-sambil ngasuh anak. Ni banyak istilah kalau petai-petai banyak gitu. Kita nyelok nak pergi ceramah, takut tak ada siapa. Eh dia, main, po, buat dia kau duduk main telefon, buat jalan anak. Kita kata ini juga mengganggu perjalanan dan ada juga pasal jenis suka berti, kok Pakai parking juga pakai merik, tak tahulah tengah jalan orang ke tepi jalan. Kita kata ini juga perbuatan yang tidak baik. Jadi kesedaran ini sangat penting dalam mengharmonikan ke masyarakat. Kerjasama ini sangat penting di dalam menjaga keselamatan dan kesejahteraan bersama insya-Allah. Akhirnya mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu taala supaya menyelamatkan kita semua daripada segala wabak penyakit dan bala bencana. Di antara ramalan-ramalan yang disebut bila mari musim bulan 12 yang akhir tahun untuk kawasan kita ni lah. Di pantai timur dia panggil musim tengkujuh. Nah, ramalan hujan, ramalan-ramalan ni. Ni ada satu portal dia dok cerita hal ramalan tapi lebih-lebih sangat. Dijangka banjir besar tahun ni lebih daripada 2014. Kita kata ayat-ayat ini ayat takhwif, tarwi' al-muslimin, menakut-nakutkan orang, itu tidak dibenarkan. Awak nak tulis bagi tahu mengikut met ramalan kaji cuaca kata akan berlaku hujan pada tarikh kita kata 23 hari bulan sampai berapa hari bulan dan uh, dijangkaan warna jingga merah gitu saja kita bagi tahu tapi kalau nak spesifik akan berlaku lebih pada ni lagi akan jadi menyebabkan orang takut siapa tak gimana dengan sebab kita menakut-nakutkan eh, itu tidak boleh kita bagi je ada waktu mereka menakutkan orang tapi tak berlaku juga pada tarikh, -tarikh itu Ana sekali bila baca laporan ni kita batal ceramah kita di di sebelah Ali Ilin. Ni, baik ayah akan naik. Confident dia punya ayah. Ayah akan naik di kawasan Kuala Krai ni. Batal ceramah. Pagi tu tengah hari tu tengok hujan titik pun tak ada. Panah orang panggil Kelantan kata panah ceceh. Kita kata inilah bahayanya terlalu cerdik sangat Pejabat kaji cuaca pun tak cerita lagu tu. Dia cerita akan dijangka hujan warna kuning ke warna merah pada sekian-sekian di kawasan sekian. Dia tak sebut kawasan naik air dan bila-bila. Kita kata itu dia panggil al muslimin. Ini juga perbuatan yang tidak baik. Termasuk perbuatan yang tak baik juga dia menyebarkan gambar-gambar lama hak banjir orang kata gelas sana sini. Kita tanpa kita menceritakan bila itu berlaku. Jadi para jemaah sekalian, berhati-hati penting. Beringat-ingat baik menakutkan karena lah. kerana itu boleh menyebabkan terbantut program peger orang lain dengan sebab kita maka di musim-musim yang gawat ini perbanyaklah melakukan amal soleh dan hindarkan diri daripada perkara-perkara maksiat yang boleh membawa kemurkaan Allah Azza wa Jalla di antara maksiat yang berlaku berleluasa di tempat kita ini yang tidak dianggap maksiat iaitu lah maksiat riba saya baca dalam portal berita tentang KWSP Kumpulan Wan Pekerja Mengatakan banyak lagi peratus umat Islam yang belum bertukar Kepada KWSP syariah Jadi mengikut mereka Dia ada web dia dah Mudah tak payah pergi ke pejabat pun Buat di sini pun boleh Tak suruh anak-anak buat ni Cek ayuh punya ni, mak punya ni Patuh syariah atau tidak Kalau tak patuh, tukar boleh tukar dengan internet ya. Dia kena tukar sebelum sebelum ni, sebelum minggu ni. Kalau tidak 2025 baru tukar. Tuan-tuan jangan bermudah-mudah dengan riba. Jangan bermudah-mudah dengan penyakit riba ni. Kerana dosa besar. Kalau kita mati tahun ni belum tukar lagi kita nak jawab apa kepada malaikat. Jadi tuan-tuan yang ada kadabat SP, seller semak. Saya tidak dilantik oleh Grab SP tapi saya sayang kepada tuan-tuan yang terjebak dengan riba. Karena itu dosa besar. Kalau kamu tak mau berhenti, Allah kata fa'zanu biharbi minallahi wa rasulih. Siapa tak mau berhenti daripada riba, dia telah mengangkat bendera perang dengan Allah dengan Rasul. Jangan bermudah-mudah. Kalau tak pandai pergi semak di pejabat, kalau pandai boleh buat secara online lebih senang insya-Allah. Dan juga jangan lupa rasuah juga bahaya. Mengambil perkara-perkara yang haram juga berbahaya. Dan bagi orang yang ada duit, bayarlah zakat kaunter-kaunter zakat ada di seluruh masjid-masjid daerah dan pusat zakat negeri di Kota Baru ada dan orang yang di Malaysia masing-masing negeri ada pusat zakat bayarlah kepada mereka dan lebihan itu boleh dibawa, diambil untuk diberi kepada orang-orang yang kita kenali dalam keluarga kita ataupun siapa saja yang kita rasa layak menerimanya itulah tanggungjawab kita para jemaah sekalian sentiasalah kita selawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid